Nabrita, ada apa? Saya sudah siap ulang kaji lah. Awak belajar kejap lagi lah. Saya nak beri awak sesuatu. Benda ni sangat cantik. Eh? Kat mana benda tu? Saya masukkan kat sini. Saya dah jatuhkan. Apa macam tu ni? Awak dah hilangkan lencana yang penting tu ke? Kenapa lah dengan awak ni? Awak memang suara yang tak bertanggungjawab langsung lah. Tak guna. Lepas ni saya takkan hilangkan. Bagilah ya Doraemon. Nah, ambillah. Wah, cantiknya. Boleh ke kalau saya pakai ni? Ya, pakailah cepat. Kalau macam tu, saya pakai lepas ulang kaji ya. Terima kasih, Nabita. Kalau dapat isteri selalu sibuk pun tak seronok, kan? Cantik betul lah. Saya nak pakai.